Assalamualaikum. Uh, kali ini cikgu nak tunjukkan soalan nombor 3 daripada latihan kendiri 2.9 untuk matematik tambahan tingkatan 5. Dia cikgu bacakan, dia kata, ok, kamu kena baca sendiri sebab ada gambar rajah. Ok, gambar rajah tu, ok, jadi kita ikut baca semula daripada, melihat gambar rajah ni. Iaitu kita ada lengkung. Lengkung ni apa dia? Y sama dengan AX kuasa 3 tolak 4X tambah B Kemudian di sini diberikan bahawa tangent kepada lengkung ni pada titik 21 iaitu titik P dan di sini adalah normal. Jadi ya kalau yang ini tangent yang ini nama dia normal. Okey dia ada nak 90 darjah ya, sini. Okey. Jadi kenapa nama dia tangent? Kerana dia adalah satu garis lurus yang menyentuh lengkuk pada satu tempat sahaja iaitu dalam kes ni dia menyentuh lengkuk pada titik sahaja. Kenapa nama dia normal? Kerana dia menyentuh lengkung itu di pada tangent tempat yang sama dan berserenjang dengan tangent. Okey. Jadi dalam dalam soalan tu dinyatakan bahawa garisan ini, garisan ini tangent ni terus akan melanggar titik Q, ni garis lurus. Dan uh, normal ini melanggar terus kepada titik R. Okey, jadi apa soalan pertama dia? Dia tanya apakah nilai A dan nilai B. Okey, jadi apa yang boleh kita buat? Pertamanya, kita bila ada algebra macam ni, kita masukkan saja koordinat di mana lengkung itu berada. Kita ada persamaan lengkung dan kita ada, cikgu betulkan perkataan, kita masukkan saja koordinat yang berada pada lengkung. Ada? Ya, ada. Koordinat 2, 1. Adakah menyelesaikan masalah? Kita tengok dulu. Kita boleh masukkan 2, 1. Maknanya sini adalah X. Sini adalah Y. Masukkan 1 sama dengan A. 2 kuasa 3 tolak 4 darab 2 tambah B. Dan 2 kuasa 3 adalah 8. Jadi 1 sama dengan 8A tolak 8 tambah B. Uh, cikgu akan susun di sini 8 tambah b negatif 8 bawa ke sana jadi 1 tambah 8 ialah 9. Uh, adakah selesai? Tak selesai kerana kita ada dua persamaan dalam satu. Uh, uh, bukan dua persamaan, da ada dua algebra dalam satu persamaan. Okey, apa lagi yang boleh buat? Kita ada tangent. Dari tangent itu maksudnya kalau kita ada persamaan lengkok kita boleh cari dy dx dan masukkan nilai X. Okey? Uh, masukkan. Jadi di sini cikgu cari pesan uh, dia punya dy dx adalah 3ax kuasa 2. Okey, yang ni kau belajar awal-awal kan? Dia 3 tu depan, lepas tu power tolak 1. Dia 3, 2. Lepas tu kalau ada x saja, uh, dia punya tu adalah ni saja. Okey, dy dx ni adalah kecerunan. Kecerunan tangent. Okey, jadi kita masuklah. Kita kena buat apa? Kita lepas itu tu kita masukkan nilai x saja sebab di sini tak ada nilai y, dia ada nilai x saja. Jadi 3 a dan 2 kuasa 2 tolak 4. Jadi kita dapat uh, mesti 4/3 12a. 12a tolak 4. Ah uh, kita kita cuma dapat dalam expression jadi tak bersesailah. Sebab kita tak tahu kecerdaya, kita tak tahu nilai a. Boleh tak kita nak rapatkan apa-apa? Uh, kita nak rapatkan salah satu daripadanya? Okey, iaitu kalau kau perhatikan elok-elok kita dah inputkan di sini ada koordin ada dua koordinat. koordinat. Garisan ini garisan lurus menyentuh titik P pada lengkung dan menyentuh paksi paksi X pada Q. Jadi kecuali tangent ni boleh dikira menggunakan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Ya, itu jadi kita nak kira kecerunan. Kalau ada koordinat, eh? iaitu Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Jadi, yang mana X1, X2, ikut kamu je. Jadi, ni X dan Y juga. Jadi, contohnya cikgu katalah yang ini X2, Y2. Kalau nak ini, boleh je ya, Jadi Y2 1 tolak kosong Dan 2 tolak 1 1 1 1 per 2 okay, Jadi 1 per 1 per 2 1 bahagi 1 per 2 ialah 2 Jadi kecerunan garisan ini ialah 2 Jadi kita masuk balik sini jadi Bukan masuk di sini Tetapi kita samakan Kita kata 12 A tolak 4 sama dengan 2 sebab kecurunan dua. Okey? Jadi kecurunan tangen atau macam ni kita dapat tu uh, kita lah tengok maklumat. Jadi dalam kes ni kita pasti gunakan formula ni. Selesaikan ini kita dapat 12A sama dengan 6 itu 2 tambah 4 A sama dengan 6 per 12 itu 1 per 2 uh, Ok, dah dapat nilai A Bagaimana cari B? Ha, uh, kita masukkan saja sini Jadi 9 sama dengan 8 darab 1 per 2. Sebab A satu per dua tambah B Jadi lapan uh, darab satu per dua ni dapat empat Tambah B Jadi sembilan tolak empat lah nilai B Iaitu lima Oleh itu kita kata A sama dengan satu per dua B sama dengan lima Selesai untuk soalan A Seterusnya soalan B Dia tanya apa? Dia tanya Persamaan normal Pada titik P Okey, dia nak normal pada P Iaitu garisan ni lah Garisan ni Apakah persamaan dia? Jadi, pertama Kalau Ke tangent ke normal ke Kita perlukan kecurunan Jadi, kecurunan apa kita tahu? Kecurunan tangent Dan Bagaimana dapat normal? Kita kena tahu bahawa normal dan tangent Adalah berserenjang Bersenjang maksudnya sudutnya 90 darjah. Jadi, apa kita belajar pasal jomblir kontinat dulu? Iaitu M1 darab M2 sama dengan negatif 1. Jadi, M tangent darab M normal sama dengan negatif 1. Okey. Jadi, kita boleh tahu punca uh, normal kita masukkan. Uh, jadi kita akan dapat ini adalah 2 Jadi uh, untuk M2 Dan negatif 1 per 2 Itu bawah kecunan Dan seterusnya Kita masukkan dalam persamaan okay, Jadi cikgu sebab cikgu perlukan ruang Pada klik Jadi Y sama dengan MX tambah C. Sebab itulah persamaan garis lurus. Tangent ke normal ke kedua-duanya adalah garis lurus. Jadi kita masukkan kecurunan lagi 1.2 dan titik yang berada pada garis normal ni iaitu dalam kes ni cuma ada titik P saja. Jadi bila Y kita gantikan sebagai 1 M ialah negatif 1 per 2 X adalah 2 tambah C. Yang ni kita darab, kita dapat negatif 1. Jadi 1 sama negatif 1 tambah C. Jadi C cikgu biar di sana je. Jadi 1 tambah 1. Dapat 2. Oleh itu, persamaan normal ialah Y ialah 1. Negatif 1 per 2. X tambah 2. Uh, tetapi biasanya kita darab 2 lah. Kita okay, nak tak nak ada pecahan. Jadi kita kata 2y sama dengan negatif x tambah 4. Darab semua dengan 2. Ha, dan kemudian mungkin juga dia kata 2y tambah x sama dengan 4. Okey. Jadi actually mana-mana pun tak apa. Dari sini boleh lah. Ni boleh, ni boleh, ni pun boleh juga. Okey. Soalan C, koordinat titik R. Bagaimana kita nak dapatkan koordinat titik R? Okey, bergantunglah kepada maklumat apa yang kita dah ada. Kita dah ada garisan normal. Apa persamaan normal? Iaitu persamaan normal apa kita buat? Uh, yang ini ke okay, mana-mana lah. Yang 2Y tambah X sama dengan 4 lah jika ambil itu. Kamu kena tahu apa-apa koordinat yang berada pada paksi X nilai Y-nya adalah kosong. Nilai X berapa? Nilai X kena kena carilah. Nilai Y-nya berapa? Kosong. Kerana apa? Kerana kalau kita ada koordinat sini, satu, apa koordinat sini? Satu kosong. Kalau di sini sepuluh, sepuluh kosong. Okey. Nah, jadi, kita baca. Satu kosong, dua kosong, tiga kosong, Negatif 1 kosong, negatif 2 kosong. Jadi sepanjang garisan paksi X, nilai X tak tahu. Tapi nilai Y-nya adalah kosong. Jadi kita gantikan R ini sebagai X kosong. Bukan X yang kosong, Y yang kosong. Dan kita masukkan saja nilai Y sebagai kosong. Jadi 2 darab kosong tambah X sama dengan 4. Ini tinggal lah dapat X sama dengan 4. Jadi R adalah 4 kosong. Dan soalan D luas segitiga PQR. Okey, jadi di sini kita pembezaan ni kita tak belajar pula tentang luas. Jadi bergantunglah segitiga. Apa maklumat segitiga kita ada? kita ada koordinat P, koordinat Q dan koordinat R. Okey, saya tandakan dulu. Iaitu R ialah 4, 0. Jadi, bila ada koordinat, kita gunalah maklumat ataupun formula luas segitiga daripada koordinat geometri. Iaitu untuk D, kita kata 1 per 2 ataupun luas. Ya, 1 per 2 modulus. Dan kita ambil uh, Cikgu nak susun macam mana ya? Cikgu nak susun Empat dulu lah Empat kosong dulu Cikgu nak kata R Lepas tu baru P Lepas tu baru Q Dan kembali pada R Ok kenapa? Ha, Saja-saja ha, jadi kamu pun boleh Saja-sajalah nak mula dengan apa-apa Kalau segi tiga tak masalah Kamu nak start Q, P, R ke Cuma Kalau kau susun dalam bentuk Melawan arah jam Dia akan dapat positif Kalau mengikut arah jam Dia akan dapat negatif Itu peranan modulus Dia akan mempositifkan nilai akhirnya Kita darab kan? Jadi, darab ke bawah okay. Jadi kenapa cikgu mula yang kosong tu? Sebab dia darab kosong banyak sikit Tak banyak kiraan Jadi 4 saja. Ini dapat kosong Ini pun dapat kosong Okey itu pendarapan ke bawah Tolak pendarap ke atas Kosong Ni dapat satu ha, Ni kosong Ni dapat satu Ni dapat kosong ha. Okey okay. jadi empat tolak satu Satu dua Tak tiga Jadi dapatlah tiga dua Iaitu satu lima Unit Kuasa dua Kerana dia tentang tuas. Okey Selamat so,